red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Red. Blue. Yellow. Green. Orange. Purple. Pink. Brown. White. Black. Red. Blue. Yellow. Green.
Pink. Orange. Purple. Brown. Gray. Red. Blue. Yellow. Green. Orange. Pink. Purple. Brown. Black. White. Wow! Red. Blue. Wow! Yellow. Wow! Green. Wow! Pink. Orange. Wow! Purple. Wow! Brown. Wow! Gray.
black. Wow! White. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. White. Black. Brown. Purple. Orange. Pink. Green. Yellow. Blue. Red.